You must understand the process and then only you boleh explain. Okay. Bercakap tentang proses, tak semestinya diagram exactly macam dalam nota. Ya, you jangan expect okay, bentuk heat exchanger macam ni rupa dia. Dalam nota tulis macam ni, so itulah heat exchanger. Saya ubah sikit, saya adjust sikit, kamu kata ini bukan heat exchanger. No, ya, bukan macam tu. Heat exchanger, kamu faham dia punya konsep dia, kamu faham dia punya prinsip dia, then saya ubah-ubah sana sikit, sini sikit, then you should be able to understand. Prinsip dia masih tak berubah. Ya, prinsip dia masih tak berubah. So, the final exam tak semestinya diagram yang sama macam dalam nota. Ya, it can be saya modify atau saya ambil something more practical daripada industri. Ya, so kamu subjek kepada perubahan-perubahan tu. Tapi hanya 4 kategori proses ni saja. Ya, saya tak akan tanya pH control apa semua tu, tak ada. Kita tak cover. Concentration control semua tu kita tak cover. Kita cover hanya 4 proses saja, ya. Dan 4 proses ni saja yang akan ada variation sedikit dalam design dia. Okey. Jelas ya? Jelas ke? Jelas doktor. Jelas dengar. Okey. Alhamdulillah. So daripada 4 proses semua nak keluar ke, itu saya tak boleh cakap. Itu fair untuk saya. Kalau saya kata okey, keluar heat exchanger, at least semua kamu tak baca. Okey. So objektif saya untuk ajar subjek ni tak tercapai. So saya akan cakap baca keempat-empat proses, sebab soalan dalam final dia bukan tanya setiap satu, tak semestinya dia empat-empat soalan ni, empat-empat proses ni ditanya. Ya, kemungkinan satu soalan satu, and then soalan dua yang another one, soalan tiga dia rujuk balik yang soalan dua, soalan empat dia rujuk balik soalan satu. Kemungkinan macam tu. Kemungkinan final exam saya nak tanya 2 proses saja pun boleh. Tapi which one? Tak kisah. Ya, saya tak boleh cakap. So, tak banyak proses, 4 proses saja. Ya. Make sure kamu faham, kamu go through, tak faham, please bagi tahu saya. Tapi, okey, tarikh final assessment kamu bila? Dah tahu ke belum? 21 saya. 21 hari bulan? 21 hari bulan 2. Okey. 21 Feb saya masuk dalam ni. Tarikh final 21 Februari ya. Ya. Okey. So, janganlah dekat nak 21 Februari baru nak tanya saya banyak soalan. Okey. Last semester macam ni juga kan. Saya bukan tak boleh jawab. Kamu masa kita ada, insya-Allah kita ada masa. Tapi hari terakhir tu banyak pula soalan, ya. Dan setiap soalan tu saya kena explain secara bertulis dan sebagainya. Tak sempat saya nak jawab semua, ya. Tak sempat saya nak jawab semua. So kalau kamu kalau boleh lebih awal, ya, lebih awal. Jangan last minute, sebab saya bukan setiap hari saya tunggu soalan kamu, tak. Saya pun ada banyak tugasan lain, tapi saya akan cuba my best. I akan allocate my time untuk respon kepada kamu. Ya, ingat sehingga tarikh test 21 Februari, tapi janganlah tunggu saat akhir ya. Okey. And then apa lagi? Okay, berbalik pada kita punya final exam. Okey. So, daripada 4 ni mungkin ada beberapa yang mungkin 1, mungkin 2 saya akan tanya, ya. So which one saya tak boleh reveal, ya.
Antara apa yang kamu boleh buat daripada setiap proses, kamu mesti boleh lukis block diagram dia. Ya, kalau saya bagi proses, kalau katalah contoh distillation column. Ya, distillation column dekat atas tu ada level control, kat bawah ni ada temperature control. Saya boleh minta, ya, tapi bukan distillation lah. Ni bukan distillation yang keluar. Tapi contohnya, saya boleh kata lukis block diagram untuk control loop temperature saja. Ya, temperature dekat mana? Katalah dekat reboiler. Ya. So, satu proses yang besar macam distillation, dia ada beberapa control loop dalam proses yang besar ni. Ya. Bila saya cakap lukis block diagram, tak semestinya kamu kena lukis semua sekali tu. Baca soalan. Okay? Baca soalan, which part yang saya nak kamu lukis. Ya, which part. Lukis tangan je. Ya, macam saya cakap, lukis tangan, lukis cantik-cantik. Ya. Square tu dia nak buat square, bukan square tu jadi bulat dan sebagainya kan. Square tu biar jelas. Ya. Label cantik-cantik is your final assessment. Buat yang terbaik. Saya nak tengok best effort kamu. Kalau tulis cincai-cincai, lukis cincai-cincai dan kamu harap saya anggap ini adalah your best effort, so saya dapat gambaran lah. Kalau you put your best effort macam ni, you pun tak bersungguh. You tak bersungguh, so susahlah nak orang kata nak score. Ya. Okey. Lukis cantik-cantik freehand saja, tak payah pakai pembaris tak apa. Ya. Okey. And then macam biasa, macam hari tu final yang first assessment pun saya ada minta dapatkan info yang berkaitan dengan proses tu. Contoh, kena tanya apakah yang mana satu PV, yang mana satu SV. Kamu kena tunjuk, kamu kena tahu apa dia. Kamu mesti boleh explain dia punya katalah, okey, dia punya PV dia adalah water level. Contoh, ya, PV dia adalah water level. Jangan tunjuk je. Lepas tu sebut salah tu kan. Mesti kamu kena faham betul-betul what is the PV for the process. Ya. So, berbalik kalau distillation column, dia ada banyak loop, ya, banyak control loop. Tengok soalan betul-betul. Saya tanya loop yang mana satu, fokus pada yang tu. Kita belajar loop tu, kita ada standard diagram punya template. Ya. Kita ada set point masuk, kita ada controller block, kita ada final control element block, kita ada process block, and then kita ada feedback punya block ataupun sensor. Ya. Make sure kamu label jelas-jelas, ya, practice drawing tu. Okay. And then saya boleh tanya, macam dalam assessment hari tu, disturbance, potential disturbance. Contoh-contoh macam itulah, apa-apa yang berkaitan dengan macam mana nak kacau proses ni, macam mana nak bagi proses ni tak efektif. Ya. Kenapa saya tanya soalan-soalan macam tu? Soalan ni semua nak cek kamu punya pemahaman terhadap proses yang diberikan. Ya. Belum lagi kita suruh kontrol, ya. Belum lagi kita suruh buat tuning. Ya. Kita tak suruh buat apa-apa kontrol. Tapi dari segi pemahaman kamu berkaitan proses tu sangat penting. Ya. Contoh. Kita masak air. Setelah kita masak air dekat luar. Ya. Dekat luar kita masak air. Hari hujan dengan hari panas. Ya. Adakah benda ni boleh mengganggu kita punya tempoh kita masak air? Ya. Jawapannya ya, mungkin. Jelaskan kenapa. Ya, kalau kamu kata ya, kamu boleh kata sebab suhu persekitaran mempengaruhi. Ya. So, saya boleh tanya soalan-soalan yang berkaitan dengan proses. Ya. Berkaitan dengan macam mana nak pastikan proses ni efektif, tak ada gangguan hujan.
dan sebagainya. Itu contoh. Tujuan dia satu je, nak tengok kamu betul-betul faham ke tak tentang proses. Dan kalau boleh, bila kamu jawab, tambah sikit penjelasan. Ya, saya tak perlukan penjelasan yang panjang lebar. Ya. Tapi kalau kamu kata ya, kenapa? Ya. Jangan jawab malas. Ya. Kamu ada masa yang cukup. Pay attention. Selagi masa tak habis, teruskan menjawab. Ya. Selagi masa tak habis, teruskan menjawab. Jangan jawab ringkas-ringkas. Saya boleh terima jawapan ringkas, tapi kita kena faham subjek kita proses control. Ya. Kalau kamu jawab ringkas, saya tengok skema jawapan, saya tengok okey, dalam skema saya kata betul. Kamu jawab tak betul. Ya. Saya akan pangkah. Okey, saya akan pangkah sebab kamu salah. Saya ikut skema, kamu salah. Tapi kalau kamu kata tak betul, kamu explain sikit sebab apa. Nampak the power of explanation. Proses kita is subject kepada alam semula jadi. Is subject kepada your understanding. It is subjective. Ya, dia bukan objektif. Dia adalah subjektif. Walaupun skema saya kata betul, skema saya kata ya betul, jawapan kamu tidak, tapi kamu ada explanation, saya tak akan pangkal terus. Saya akan tengok your explanation. Kalau make sense, you akan dapat markah. Okay, so ingat the power of explanation. Untuk subjek semester awal, SEM 1, SEM 2, bolehlah kamu nak jawab shortcut. Tapi towards the end, kamu jawab shortcut, tambah sikit explanation so that kalau jawapan kamu tak kena dengan skema pemarkahan saya boleh justify. Ya, saya boleh tengok okay, make sense, you punya argument you make sense, kamu akan dapat markah. Okay, ingat, nak score tak susah, nak fail pun tak susah. Nak score tak susah, nak fail pun tak susah. So make sure you score, jangan tengok yang fail. Make sure you score. Okay, and then apa lagi? Kita dah belajar tentang FOPDT. Ya, dalam chapter 2 kita dah belajar tentang FOPDT. So saya boleh bagi satu proses. Saya boleh tanya kamu, kita nak dapatkan FOPDT, proses ni macam mana kaedah dia? Ya, saya boleh tanya. Ya. So kamu mesti kena faham proses. Itu dia punya keyword dia. Ya, kamu mesti kena faham proses. Saya bagi satu contoh. Dalam kita punya assessment 1, water level. Kan? Water level. Kalau soalan saya tanya macam mana nak dapatkan FOPDT, proses water level. Ya, yang dalam soalan assessment 1. Ya. Kamu kena faham dulu. Okey, PV dia apa? PV dia semua jawab water level. Ya, water level. Okey. Kamu dah jelas PV. And then apa? Kita kena tahu pula apa benda yang kita adjust, yang kita ubah boleh menyebabkan water level berubah-ubah. Boleh menyebabkan PV berubah. Oh, kita punya valve, kita ada satu valve dekat outlet. Kalau kamu masih ingat proses yang ditanya dulu, ya. Okey, so kita adjust kita punya valve air keluar tangki tu, water level kita berubah-ubah. Okey, then kita boleh gunakan adjustment valve tu sebagai kita punya input kepada eksperimen, dan output eksperimen kita adalah water level. Dapatlah graf. Graf kamu kena imagine nak buat graf tu, step respon tu, nak buat graf tu, apa input dia, step input dia apa, graf dia tu apa.
So dalam kes test 1 hari tu, graf output dia adalah water level. Input dia adalah valve opening. Ya, valve opening. Okey. So kalau kamu tak faham proses, kamu tak akan dapat jawab. Ya. So kamu kena really serious about this. Mesti faham tentang proses. Ya, sebab soalan berkaitan dengan proses. Kalau kamu misunderstand the process, no problem. Ya, misunderstand the process, no problem. Setakat jawapan pertama tu, kamu hilang markah lah. Tapi the following, kamu still akan deserve error carry forward. Ya. Tapi tak perlulah kita target nak error carry forward kan. Kamu nak full mark kan. Error carry forward tu dah second hand punya markah. Buat apa kan? Kamu nak first hand. Fresh mark. Good mark. Ya. So always kena make sure kamu kena faham proses ya. Okey. So saya akan tanya berkaitan dengan nak dapatkan FOPDT daripada proses. Ya. And then kita juga ada belajar tentang control valve ya, tentang control valve, measurement yang berkaitan dengan control valve ya, cara kiraan dalam control valve ya. Yang tu semua kena baca. Okay, and then selepas kita go through chapter 3, dalam chapter 3 apa lagi yang berkaitan dengan valve? Sensor ya. Macam hari itu soalan saya tanya sensor yang sesuai untuk water level ya. Dan dia punya liquid dalam tu sangat korosif. So by default, contoh by default, dalam saya punya skema jawapan, kalau siapa-siapa jawab ultrasonic, dia betul, ya, dia betul. Tapi kalau dia jawab differential pressure, memang salah. Ya. Kecuali you put some effort, you sebutlah, okey, walaupun liquid ni korosif, tapi differential sensor yang kita guna ni dia ada coating untuk anti korosif. You put some effort untuk explain. Saya bagi problem, you bagi solution macam mana nak jawab kepada problem. Ya, tak kisahlah you pakai differential juga. Differential tu kalau ikutkan tak okey dengan korosif. Tapi you kata ada coating, ya, coating untuk protection. That shows kamu faham tentang proses. Kamu faham the problem yang saya bagi, kamu faham. So kamu propose differential tapi ada protection layer. So kalau saya tengok, saya akan bagi full mark. Kamu nampak tak? Dalam skema memang tak ada. Ya? So itu adalah cara nak jawab soalan yang lebih baik. Kamu mesti kena jawab dengan sempurna. Ingat, kamu boleh jawab seperti salesperson. Bila klien tanya soalan, kamu jawab, jangan jawab ringkas. Put some effort untuk give further explanation. Ya, kamu ada masa. Ketika hari assessment kita, final assessment, kamu tak ada subjek lain yang sedang berlaku assessment pada hari yang sama. So, put your focus untuk jawab dengan baik. InsyaAllah. Ya. Okay. And then kita dah habis chapter 3 tu, and then kita masuk balik ke chapter 2 untuk tuning. Ya, controller tuning. Kita ada belajar beberapa jenis controller tuning ya. PID, Amigo ya. And then macam mana nak calculate tuning values ya. Okey. Kalau kamu perlu calculate tuning values ya. Ada yang tanya saya, kena hafal ke dia punya jadual tu? Tak perlu hafal. Tapi kamu boleh tengok ya. Tak ada masalah sebab bentuk soalan yang saya bagi ni
ya, adalah open book. Ya, sebab saya tak boleh tanya soalan-soalan hafalan. Ya, saya tak boleh tanya apakah maksud ultrasonic sensor. Saya tak boleh tanya macam tu. Kalau nota tu ada dalam slide, saya tak boleh tanya balik benda tu because kamu boleh salin saja. So untuk online punya assessment, dia perlu kita tanya soalan yang agak open, ya. So kalau macam PID punya formula atau apa-apa formula dalam nota, saya sure kamu salin siap-siap. Kalau waktu exam biasa-biasa ramai buat tuyul kan. Ramai buat tuyul kan. Tapi waktu online exam ni buatlah juga. You tengok formula-formula. You jangan ingat hari exam tu kamu akan sempat buka nota. Ya, you don't have time sebenarnya. Ya, time is too short. You tak cukup masa nak buka, nak cari formula sebagainya. Saya sure waktu time kamu study ni, you ada your short note, ya, nota ringkas. Dalam tu dah ada dah semua formula, ya. Saya akan bagi soalan tanpa formula, ya. Nak calculate tu, nak calculate ni tanpa formula, tapi tak salah untuk kamu tengok formula yang kamu salin sendiri. Tak ada masalah. Untuk saya tak ada masalah. Okey, boleh eh? Saya tak sure apa kandungan declaration nanti. Student kena buat aku janji untuk tak meniru dan sebagainya. Tapi untuk subjek saya bagi kebenaran untuk kamu tengok short note yang kamu prepare. Ya. Saya rasa yang tak boleh tu kamu berbincang. Ya, tapi kalau kamu nak prepare short note sambil-sambil study, prepare nota ringkas, formula-formula dalam tu, contoh-contoh pengiraan, is your effort, no problem. Bila soalan ditanya, saya tak bagi rumus. Kamu boleh tengok nota. Ya, tak ada masalah. Okey, jelas setakat ni? Jelas, Doktor. Jelas. Okay. Jelas, Doktor. Okay, alright. Okay, good. Okay. And then, okay, untuk PID, saya ada soalan yang agak detail sikit on PID. Kalau kamu ingat, kita waktu dalam kita punya assessment 2, kita hanya buat tuning saja. Ya, assessment 2 kita hanya buat tuning sahaja based on FOPDT. Kita tengok kita punya table tuning, kita calculate, that's it. Whatever result kita dapat, that's it. Ya. Tapi ingat, sebelum kita boleh buat tuning, kita sepatutnya kita kena faham proportional tu function dia macam mana. Kalau error, kita berikan error tertentu, respon proportional macam mana, dalam lecture note ada. Ya. And then kalau integral, respon dia macam mana terhadap error. And then kalau derivative, respon dia macam mana terhadap error. Kamu kena faham P punya respon, I punya respon, dan D punya respon. Ya. So that kalau soalan yang berkaitan, ya, dalam final exam, saya tak boleh nak suruh kamu buat simulation PID macam assessment 2 hari tu. Ya. Tapi saya boleh tanya juga soalan PID tu dengan cara yang macam ni. Ya. Dengan cara saya boleh tanya individu. Ya. Ataupun nak bagi lagi susah, saya tanya composite PI, macam mana dia punya graf dia. Ada dalam nota. Kamu kena lukis P dulu, and then lukis I, and then campurkan P dan I. Ya. Kalau saya nak susah lagi, saya tanya PID. Ya. So, adakah saya tanya soalan susah atau senang? Ya. P saja ke, PI ke, PID? Itu saya tak boleh cakap. Ya. So, kamu make sure kamu study on PID. Ya. Saya tak akan suruh kamu simulate pun.
ya, sebab kamu tak boleh buat simulation online. Ya. Semuanya akan menggunakan whatever kertas yang kamu dah prepare, tulis atas kertas. So no more simulation. Ya. Okay. So apa lagi? Apa lagi? Okay. PNI diagram, ya, PNI diagram kita belajar dalam nota ada very detail punya PNI diagram, macam-macam simbol, ya, macam-macam jenis line, ya, ada process line, ada electrical line, ya. Tapi seingat-ingat kamu, kita tak pakai semua kan, ya, kita tak pakai semua, kita pakai the few basics sahaja, ya. Dan saya nak kamu practice that few basic simbol yang kita pernah pakai, kamu practice untuk lukis. Ya, saya bagi satu contoh. Proses yang hari itu, assessment yang water level. Kamu boleh lukis block diagram dan kamu boleh lukis PNI diagram. Ya, boleh. Ya. Saya boleh bagi kamu satu physical diagram, nampak betul-betul gambar tangki kan. Tapi tak ada sensor, tak ada apa. Ada satu valve lah. Ya. Saya boleh suruh kamu, okey, lukis PNI diagram untuk level control loop. Kamu mesti boleh lukis PNI diagram. Ya. Kita tak akan guna sophisticated punya simbol yang kita tak pernah pakai dalam lecture. Contoh macam data line, ya, apa line lagi ada. Ya, tu semua kita tak pakai. Ya. So apa yang kita pernah pakai, okey saya sebut a few lah. Pneumatic line, apa lagi? Hydraulic pun tak ada. Pneumatic line, current line, ya, dan process line. Kan, process straight line. Pneumatic dia ada double slash. And electrical line tu yang dash. Itu contoh line yang kita pakai, ya. Dan lain-lain adalah simbol-simbol yang kita biasa tengok lah, ya. Level transmitter, level controller, ya. So simbol-simbol tu make sure kamu familiar, lukis kerap sikit, ya. Okay, and then bila dah habis kita belajar tentang controller, last kali kita masuk dalam chapter 4, ya. Dalam chapter 4 kita ada feed forward, kita ada feed forward feedback, okay, kita ada cascade, ya. Itu semua saya boleh tanya juga, ya. Saya boleh bagi soalan, improve sistem sedia ada kepada feed forward, improve sistem sedia ada kepada cascade, dan lukiskan PNI diagram, lukiskan block diagram. Mostly macam tu, ya. Problem dia macam mana? Problem tu kena tengok problem apa yang saya bagi dalam exam nanti lah. Saya tak boleh cerita apa problem. Mungkin problem berkaitan dengan steam yang tak stable, mungkin problem berkaitan dengan input water tak stable. Tapi kamu yang kena faham senario, lukis block diagram, lukis PNI diagram. Dan untuk lukis ni kamu perlu praktis. Ya, so calculation saya tak rasa subjek kita punya calculation susah, ya. Tapi bahagian yang kamu perlu praktis adalah lukis PNI diagram, block diagram, especially bila datang ke soalan-soalan berkaitan dengan cascade dan juga feed forward feedback ni, ya. Okay, so roughly saya cover semua yang saya bakal sentuh tips-tips yang berkaitan dengan final exam question, ya. So macam saya bagi tahu SOP dia, mungkin kamu kena jawab 2 soalan dahulu, soalan 1 dan soalan 2. Macam saya ada buat summary hari tu, ya.
So baca balik summary tu. So perjalanan exam mungkin macam tu. Ya. So setakat ni ada any input yang tak sama dengan perbincangan kita tu. Boleh share sikit seorang. Sama ke tak sama? Sebelum ni saya ada buat summary perjalanan final exam nanti macam mana. Ada apa-apa info terbaru atau pertanyaan? Boleh tanya sekarang? Macam tak ada. Macam tak ada So far macam sama lah kot Ya doktor. Tak dapat info baru lagi. Okey. Ya tu. Okey. So kalau tak ada info, saya assume samalah macam perbincangan kita. Just in case kamu ada apa-apa info terbaru, ajak saya untuk berbincang. Saya sentiasa ada dalam grup discussion subjek kita ni sampai habis final. Okay. So ada apa-apa perubahan dari segi apa yang kita bincang, please let me know. Saya nak make sure kamu mentally prepared, kamu physically kertas-kertas everything prepared sebelum kita punya final assessment. Saya tak nak saya prepare cara lain, saya tanya cara lain, kamu pun prepare cara lain, kelam kabut jadinya. Okay, alright. And then saya kata akan cuba buat satu soalan ringkas saja nak test Google Meet, Google Classroom punya function. Saya belum buat. Sekarang ni saya tengah sibuk nak settlekan assessment kamu. Tapi insya-Allah sebelum final assessment kita akan buat macam test run, ya. Macam test run. Saya akan tengok, saya akan bagi satu simple soalan, kamu cuba jawab, upload dekat Google Classroom. Saya nak tengok kamu semua buat macam mana, ya. Yang tu kemudian lah, ya. Okey. So setakat itu setengah jam lebih sikit, setengah jam untuk discuss tentang soalan exam, ya. Okey. So kita take 5 sekejap, boleh? Kita take 5, lepas tu saya akan go through syllabus kita. Nak go through ke? Saya tanya ni, nak go through ke atau yang tadi dah mencukupi? Kalau go through ni maksudnya go through chapter 1, chapter 2, chapter 3, 4. Mungkin kamu boleh tertidur ke? Nak, sir. Ha? Nak. Nak go through? Okay, alright. Boleh, Dan doktor. kalau macam tu kita take 5. Kita masuk balik jam 12.45 saya start. Okay? 12.45 saya start. Okay, take 5 sekejap. Okey, doktor. Okey.
Okay, Assalamualaikum, jumpa balik. Alright. Okay, saya akan mulakan sesi review, fast forward review dengan cara dari belakang. Ya, so saya akan start dengan chapter 4 dulu. Ya, so quickly kita dah tengok video, tapi kita dah buat perbincangan dan sebagainya. Tapi kita go through quickly. So kalau kita tengok apa yang ada dekat chapter 4, ya, kita dah study feed forward control, ya. Kita dah study feed forward campur dengan feedback control, ya. Lepas tu sebelum ni kita ada buat discussion, ramai ada yang tanya soalan-soalan yang bagus, ya. Soalan contoh, waktu bila nak pakai feed forward, waktu bila nak pakai feedback, ya, macam mana nak tahu nak pakai feed forward atau feedback, ya. So soalan-soalan yang bagus semua tu kita dah bincang. Okay, so yang penting sekarang kamu kena tahu macam mana nak lukis block diagram, ya. Okay, macam mana nak lukis block diagram. Ini daripada video. Kalau tengok yang slide saya letak ni, ini daripada video, salah satu video yang saya suruh kamu tengok. So kalau kita tengok dalam ini adalah feedback campur feed forward, ya. So kalau standard saya lukis sikit ya. And color kuning. Okay. So kalau kita tengok, kita set point ni macam biasalah, ya. Set point dia ada controller. Okay. Ini jangan lupa ni campur tolak, ya. Keluar daripada feedback controller ni biasanya dia pergi ke plan. Lepas dia pergi plan, dia keluar. Ini PV. And then keluar ni dia akan feedback. Dia pergi sensor. Dan dia akan pergi balik ke feedback. So yang color kuning yang saya lukis ni adalah traditional control saja, ya, traditional control. Cuma bila kita tengok dalam video ni feed forward, kamu boleh praktis, ya, kamu boleh praktis. Feed forward ni kita boleh sama ada, ya, feed forward kita ambil measurement daripada set point, masuk feed forward, terus ke sini boleh, ataupun kita nak measure disturbance baru masuk feed forward and then masuk dekat sini pun boleh, dua-dua sekali pun boleh, ya. Detail tengok balik video tu lah, tapi dua-dua diterima, ya. Okay. Okay, alright. Okay, kemudian macam ni lah bentuknya. Saya boleh bagi, ini satu contoh, ya. Mungkin yang original hanya feedback, tapi saya cakap okey, dia ada problem, saya ceritalah apa problem dia, and then saya suruh kamu improve dengan tambah feed forward, ataupun saya suruh tambah feed forward plus feedback, ataupun saya suruh tambah cascade, ataupun saya tak cakap apa. Kalau saya tak cakap apa, saya kata please improve ke apa ke, dan kamu kena buat decision lah, ya. Kamu kena buat decision nak pakai apa, ya. Kamu rasa pakai feed forward, ceritalah kamu nak guna feed forward sebab apa, tulis, kena rajin sikit tulis, ya. Jangan malas-malas. This is your final assessment, ya. Sebab saya observe student engineering ni dah banyak tahun saya ajar, majority jawab shortcut je, ya. Semua nak shortcut, ya. Markah shortcut lah, ya. Macam saya cakap, kalau kamu jawab pendek, markah ikut skema je.
tapi kamu put your effort untuk bagi understanding, dan kamu mungkin kalau salah kita boleh cuba faham, and kita boleh bagi some marks untuk kamu punya understanding, ya. Okay, so apa lagi kita belajar dalam feed forward plus feedback ni, ya. So kena ingatlah, kena praktis, ya, kena praktis lukis. Ini adalah P&I diagram, ya. Kemudian kita dah belajar cascade, ya, kita dah belajar cascade, macam mana nak lukis primary, ya, and then dalam primary tu ada loop kecil yang dipanggil secondary. Praktis lukis dia punya block diagram, ya. Ini adalah standard format untuk cascade control. Ingat, kalau soalan kata lukis cascade control, tak payah susah-susah. First thing, lukis dulu this diagram. Ya, lukis dulu this diagram, kemudian barulah fikir nak isi apa dekat sini. Nak isi apa dekat sini. Itu nombor 2. Ya. Template dia tak akan lari. Ini template dia. Lukis template dulu. Ya. Okey. Apa lagi yang kita belajar? Feedback dengan cascade, ya. Cascade. Okey, yang ni. Okey. Application, ya. Practice buat application dia. Saya tak suruh submit this exercise, saya tak suruh submit. Tapi kalau kamu buat, if you do this exercise, kamu akan perasan something, ya. Master temperature controller, slave dia pun temperature controller. Ya, dua-dua controller yang sama. Ya. Dua-dua controller yang sama. Tapi kenapa kita boleh kata dia cascade? Kamu tengok secondary. Secondary dia terima set point dia daripada siapa? Daripada master. Ya. Secondary dia terima set point daripada master. Dari situ kita faham ini adalah cascade control. Ya. So cuba lukis block diagram. Ya. Is a good practice. Ya. Lukis block diagram. Tak dapat boleh tanya. Kalau tak tanya pun tak ada siapa rugi. Kamu je yang rugi. Kan? Kamu tak tanya. Ya. Gedung ilmu tu kadang-kadang kena buka kan. Dia tak boleh datang hantar post je kan. Kamu kena pergi ketuk kan. Okay, alright. So, belakang ni ada exercise, cubalah buat. Ya. Cuba buat lukis P&I diagram. Ya. Okay, so basically chapter 4, dalam example chapter 4 ni kita pakai proses jenis apa? Ni temperature. Ini pun temperature. Ini level. So far temperature and level je. Ya? So far temperature and level saja. Flow control tak ada dalam ni. Satu lagi apa? Satu lagi parameter, industrial process variable. Ya. Kita industrial process variable pun ada 4. Temperature, flow, level, apa yang keempat? Apa yang keempat? Tengok student ingat. Final control element. Pressure. Ya, okey. Pressure, betul. Ya. Okey, and pressure. So pressure adalah, so ada 4. Ada 4 apa? Process variable, ya, yang kita cover. Kalau macam pH apa semua tu kita tak cover.
Okey, so dalam example ni hanya sentuh dua, tapi tak tertakluk kepada dua variable ni saja. Ya. The first thing you must understand macam mana proses tu function, and then only baru you tahu macam mana nak improve. Ya. Okey, habis chapter 4. Ya. Alright. Ada nak tanya dekat sini ke? Soalan mungkin later lah. Saya rasa kalau nak tanya soalan pun kamu boleh message dalam grup ataupun PM terus. Okey ke? Teruskan. Okey doktor. Okay. Alright. Baik. Okey. So saya stop ni dulu. Chapter 3. Okey, chapter 3. Chapter 3 ni boring sikit kan? Chapter 3 ni boring sikit sebab sensor semua kamu dah pernah belajar. Kamu sekarang SEM 7. Tak silap nanti masuk SEM 8 ada subjek subjek apa tak ingat, Dr. Eng ajar. Dia macam redundant. Saya pun check kenapa dia pun ajar benda sama tapi dia ajar banyak lagi, detail lagi. Ya. Tapi banyak kalilah kamu belajar benda ni. Ya. Okay, these are the four process element, proses variable. Kita sebut proses variable. Keempat-empat ni, level, flow, pressure and temperature. So sensor-sensor yang kita belajar dalam this topic berkaitan dengan 4 variable ni saja. Ya, berkaitan dengan 4 variable. Tapi apa yang penting dalam chapter ni? Kita tengok. Okey, two wire loop, four wire. Yang ni saya nak tanya soalan pun straightforward ni. Ya, so saya tak tanya soalan ni pun. Ya, dia terlalu straightforward. Bukan kita boleh ubah-ubah dah dia punya diagram ni. Ya, okay, so saya tak tanya. Kalau saya tanya pun mungkin dalam test ke apa ke, tapi saya tak tanyalah. Ya, saya suka tanya design soalan yang kamu boleh berkreatif sikit. Ya. Recalibration, apa yang penting dekat sini. Ya. Overter. Okay, kita go through temperature, macam-macam jenis sensor dalam temperature. Okay, penting sama macam dalam assessment 1. Penting untuk kamu tahu jenis-jenis sensor dan kalau boleh, apa kelebihan satu sensor dengan sensor yang lain. Ya. Dia punya principle operation, working principle sensor tu kena faham. Ya. Yang tu true reading kamu boleh faham, itu hanyalah hafalan kamu boleh hafal. Tapi kamu perlu faham juga apa perbezaan contoh thermocouple dan RTD. Ya. Ni kita belajar thermocouple. Bawah tu nanti kita ada belajar RTD. Contoh ni, ya. RTD. Apa perbezaan dia? Kenapa nak pakai thermocouple? Kenapa nak pakai RTD? Sama ke? Ya. So soalan-soalan macam tu is the thing yang kamu perlu berfikir sekarang. Ya. Bukan hafal je. Pasal bukan saya akan kata lukis RTD. Tak ada. Saya tak tanya soalan straightforward macam tu. Ya. Saya tak akan tanya straightforward macam tu. Saya akan suruh, saya akan bagi problem.
Kamu pilih sensor yang kamu rasa sesuai dan bagi tahu kenapa. Ya, so soalan SEM 7 saya rasa lebih sesuai macam tu. Ya, lebih sesuai macam tu. Sebab kamu pun dah masuk level buat FYP, proposal, supervisor pun dah bagi problem-problem yang kamu perlu berfikir. Ya. Okey. So, kalau macam ni nak kena hafal ke Wheatstone Bridge, tak payahlah. Ya. Ini semua 4-wire Kelvin connection ni semua ni soalan semester awal, semester 3-4 ni soalan. Ya. Kita tak tanya, saya tak tanya dah. Ya. Nak kira berapa resistor, nak bagi balance, ni semua saya tak tanya. Ya. Soalan tu semua soalan semester awal. Ya. Okay. And then mungkin macam ni yang mana lebih sensitif kalau nak pakai sensor yang mana kan. Katalah reading contoh contoh bacaan ini apa, temperature sensor ya. Temperature yang kita perlu ukur ni julat dia kecil sangat ya, julat dia mungkin antara 1, 2, 3 darjah Celsius saja ni. So saya tanya kamu dalam banyak-banyak RTD yang mana sesuai ya, platinum ke ataupun nickel contohnya lah. That example example. Kamu nak rembat pun tak boleh rembat, kamu kena buka tengok dia punya sensitivity ya. Yang mana lebih sensitif? Julat measurement kecil, so yang lebih sensitif contoh dalam ni katalah nickel. So kamu jawablah nickel. Sebab apa? Sebab dia lebih sensitif, benda macam tu. So saya akan tanya soalan yang lebih berbentuk problem and demand your solution. Ya, saya suka soalan macam tu lah. Ya. Dulu ada juga saya ada tanya tentang, okey saya bagi satu temperature, kamu bagi berapa dia punya reading resistant. Ya. Tapi tahun ni saya tak perasan pula soalan tu. Tapi soalan ni soalan straightforward lah. Ya, senang je. Ya. Waktu jadi engineer nanti kamu banyak pakai benda ni. Ya. It's very straightforward. Kerja engineer yang buka-buka manual ni mungkin tak berapa challenging lah sebab kamu boleh buka manual, kamu ada standard guideline yang kamu kena ikut. Problem dia yang really need your engineering thinking adalah bila kamu berdepan dengan problem. The site punya problem, practical punya problem, then waktu tu memang kamu buka buku pun kamu perlu berfikir juga, dia tak ada jawapan dekat dalam buku ya. Kamu kena buka, mungkin perlu buat some simulation ya. Kalau melibatkan real problem ya, itu that is the real engineering job ya. Tapi problem macam tu tak selalulah ya. Most of the time straightforward macam ni lah, ada diagram, ada table boleh rujuk ya. Tapi skill untuk solve problem tu mesti kena tahu juga ya. So sama dengan soalan exam lah ya. Kalau ada soalan-soalan macam yang berkaitan tengok table ni, saya tak ingat lah ada tak ada. Tapi kalau ada pun is quite straightforward ya. Okay. Apa dekat sini kita belajar tadi temperature, ni kita belajar pressure ya. So pressure, start daripada sini apa yang penting? Kita nampak pressure ni dia penting sebab apa? Sensor last kali lah, sensor yang kita guna untuk pressure ni kita boleh guna untuk 3 jenis variable. Itu yang penting kan ya. So kamu beli satu pressure sensor, dia boleh solve measurement pressure, flow dan juga level kan. So temperature tak boleh lah, temperature kena pakai temperature sensor ya. Tapi untuk lagi 3 variable, kamu hanya perlu guna pressure sensor saja ya. So fahamkan pressure sensor ni function dia macam mana ya. The rest semua tu adalah
innovation daripada pressure sensor. Kita tengok. Ini basic dia. Ya. Ini basic dia. Perubahan pressure akan menyebabkan belo ni berubah-ubah, ya, macam kita belajar. Itu kalau nak measure pressure, ya. Tapi bila nak ke arah keluarkan electrical signal, kamu kena innovate sikit, ya. Tak boleh bergantung kepada belo ni saja, kena ada meter yang ukur pergerakan, ya. Itu kita panggil secondary sensor, ya. Secondary sensor. Dan seterusnya sampai habis list. Kita tengok apa lagi. Yang lain-lain ni LVDT, ya. Semua ni berkaitan dengan pressure dah, ya. Ni memang pressure. Okey. Bermulalah differential pressure. Ini adalah satu common sensor yang kita akan banyak pakai dalam proses industri, ya. Kita akan tengok selepas itu apa ni, flow pun last kali kita pakai pressure sensor ni, ya. Kita belajar mana pressure sensor, macam-macam jenis lah. Okey, turbine, ultrasonic, electromagnetic, differential pressure, ya. Flow yang menggunakan differential pressure. Satu grup, ya, ada satu grup flow yang menggunakan differential pressure. Grup yang lebih awal tadi tu, yang tadi kita dah lalu, grup-grup tu semua yang tak guna differential pressure. Dia flow measurement tapi dia tak gunakan differential pressure. Okey, so ada dua kumpulan. Tak guna differential dan guna differential. So, sebagai engineer, dekat industri kamu, kalau kamu nak beli sensor, most of the time kamu akan beli differential pressure. Tapi you kena tahu, tak semua measurement sesuai menggunakan differential pressure punya teknik. So, sensor yang mana satu yang tak boleh guna, yang diperlukan. Contoh kalau kamu nak pergi shopping, nak beli sensor, kamu beli differential pressure untuk support group differential pressure, tapi kamu nak shopping, nak beli salah satu sensor dekat yang tak pakai differential pressure, ya. Ada macam-macam jenis. Kalau kita tengok ada jenis apa, tengok quickly, ya. Electromagnetic, ultrasonic, turbine, vortex, thermal, pedal, sensor. Kamu nak beli yang mana, ya? Dan kenapa, ya? So kamu boleh bahagi kepada dua kategori, ya. Kamu akan nampak dengan jelas, ya. Yang melibatkan differential pressure beberapa je, vortex, venturi, ya, orifice, ya. Tapi yang tak melibatkan differential pressure tu, okey, katalah kamu kata nak beli ultrasonic lah, ya. Mesti kena ada real reason kenapa nak ultrasonic, ya. Berbanding differential, dia mesti kena kacau flow tu dia kena sempitkan, ya. So dia kena kacau flow. Tapi ultrasonic langsung tak kacau flow, ya. Itu contohnya. So kamu grupkan kepada dua, ya. Dan senang untuk kamu fahamlah, ya. Yang dalam differential pressure punya group ni ada beberapa, semua lebih kurang sama je, orifice, ya, nozzle, venturi, ya, pitot, ya. Semua lebih kurang sama, ya. Hampir sama. Cuma satu lebih baik sikit daripada yang lain. Itu saja, ya. So jelas untuk kamu just separatekan dua kategori ni. Nampak banyak, kamu fahamkan, kamu pecah. Oh, rupanya konsep lebih kurang sama, ya. Okey, itu adalah flow meter, ya. And then level. Okey, again, level macam-macam jenis,
ya. Salah satu boleh pakai differential pressure, ya. Tapi ada jenis yang tak sesuai differential pressure. Cuba baca yang tak sesuai differential pressure, ya. Mungkin yang agak signifikan lah, tak payah tengok detail sangat, ya. Agak signifikan, ya. Mungkin ultrasonic, ya. Itu yang saya tanya soalan dalam assessment satu hari tu, ya. Yang lain-lain ni hampir sama function dia, ya, lebih kurang sama. Kalau saya tanya pun kamu boleh tengok nota kita selalu kamu dapat idea dah, ya. Tapi kalau nak study last minute, dah hujung semester, bukan last minute lah, kita dah habis belajar, kita nak buat revision, tak perlulah kita nak hafal satu persatu. It's not the way. Tambah pula sekarang ni time COVID, semua from home, ya. Buat exam pun from home. So bila buat exam from home, kamu boleh open book. So tak perlulah kamu hafal everything, ya. Yang penting kamu faham ciri-ciri yang penting antara pemilihan sensor-sensor ni, ya. So dengan cara tu bila tengok soalan kamu tahu dah okey nak jawab apa, tak perlulah setiap soalan buka nota, kan. Okey, apa lagi? Level habis lagi. Ada lagi? Differential pressure. Panjang cerita differential pressure. Ni ultrasonic. Level habis, ya. So kalau tengok differential pressure kita guna untuk pressure measurement, kita guna untuk flow measurement, dan kita guna untuk level measurement. So kalau kamu nak tengok sensor lain, tengok yang agak berbeza daripada differential pressure, ya. So barulah bila nak jawab soalan, bila diberi satu problem, kamu dapat idea yang cepat, ya. Okey, nak hafal tak payah hafal lah, ya. Tak payah hafal, ya. Okey, so itu adalah chapter 3 bahagian pertama, ya. Okey, saya stop, saya tengok chapter 3 bahagian kedua. Sementara tu ada soalan boleh tanya je, ya. Bukan tak boleh tanya langsung, bolehlah tanya, ya. Kalau ada lah, ya, saya share. Okey. Dalam second part, dalam second part of chapter 3 ni kita belajar tentang actuator dan juga final control element, ya. Ini something new lah. Something new untuk kelas kita, ya. Okay. Kita belajar tentang pneumatic actuator, ya. Kita belajar tentang final control element. Apa lagi? Kita belajar valve, ya, ada banyak jenis valve, ya. Linear type, rotary type, ya. And then some calculation menggunakan melibatkan valve, ya. So calculation macam ni tak susah, ya. Tak susah, you just kira sekali dua, repeat example, tengok some tutorial. Kalau soalan nak tanya pun tak jauh lah nak tanya. Cuma make sure kamu take note, unit yang digunakan, ya. Unit yang digunakan. Contoh kalau dalam formula ni, dia punya unit dia apa? Meter cube per second per kilopascal square root, ya. So kalau unit pressure yang dia bagi adalah pascal, macam ni, soalan dia bagi PSI. PSI itu sama ke dengan pascal? Itu kamu kena tahu, ya. Jangan guna je formula, ya. It's straightforward, tapi sometimes
Kalau soalan tu bagi PSI, convert lah. Kalau dia bagi ATM, convert lah. Ya. Kalau dia bagi bar, convert lah. Ya. Tapi kamu kena tahu unit yang digunakan. Dalam calculation ni, kalau dia pakai Pascal, whatever measurement yang kamu dapat, convert lah kepada Pascal. Ya. Okey, itu yang penting berkaitan dengan calculation. Ya. Apa lagi? Ini tentang valve karakteristik. Ya. Valve karakteristik ni saya ada explain dekat dalam slide. Sebelum ni, apa perbezaan fast opening dengan equal percentage. Ya. Waktu bila nak pakai, yang mana sesuai. Itu soalan-soalan yang saya suka tanya. Ya. Soalan ni dia tak demand your memory punya hafalan. Dia tak demand hafalan. Tapi dia demand your understanding. Ya. Alright. Okay, formula-formula ni, ini formula untuk linear saja. Ya. Ini formula untuk equal percentage saja, jangan tukar-tukar. Ya. Dia tak boleh tukar. Okay, lepas tu ada some example. Boleh cuba buat. Ya. And then kita belajar valve positioner. Okay, this is the last part of chapter 3. Ya. Memanglah kita belajar semua ni. Okay, saya nak highlight sini. Okay. Semua yang kita belajar dalam chapter 3 ada dalam ni. Ya, semua dalam chapter 3. Yang pertama, valve body. Valve body ni dalam dia yang ada jenis-jenis valve tu. Valve seat, ya, equal percentage ke, fast opening ke, semua tu di dalam valve body. Ya. So semua berkaitan dengan valve body adalah semua yang berkaitan dengan valve ada dalam valve body. Ya. And then apa yang kita calculate tu, valve coefficient, CV, size besar, berapa besar size dia adalah berkaitan dengan valve body. Nak pakai valve body size berapa besar. Ya. And then pressure drop. Dalam calculation CV tu ada pressure drop. Sebelum dan selepas. Maksudnya sebelum valve body dan selepas valve body. Ya. Semua ni berkaitan dengan valve body. Ya. Okey. Next, kita tengok yang atas sekali. Actuator. Actuator ni kita belajar yang tentang diaphragm, ya. Tentang diaphragm, tentang pressure sensor dan sebagainya. Ya. Semua tu ada dalam actuator. Ya. Actuator macam mana daripada udara dia nak gerakkan. Dia kena pakai ada diaphragm ataupun dia nak pakai bellows. Ya. So dekat sini actuator. Valve positioner, dalam valve positioner ni dia ada sensor. Ya. Dia ada sensor, pressure sensor. Ya. Dia akan detect pressure dan dia akan hantar pressure yang sesuai pergi ke diaphragm, ke atas ni diaphragm. Ya. So dalam ni ada sensor. Ya. Pressure sensor dan sebagainya. Ya. Dan dia pun pada masa yang sama dia bersambung secara mechanical, ya, kepada, kalau saya lukis, ya, zoom sikit, anda saja nak tunjuk. Kalau tengok sini ada sambungan mechanical antara valve positioner dengan ni, dengan stem. Ya. So ini adalah melibatkan example yang kita belajar dalam chapter ni juga. Ya. Kita boleh tengok contoh kat sini. Ya. Something to do dengan ni. Ya. So ini adalah complete figure.
Ya, ini adalah complete figure chapter 3. Ya. Alright, sebab tu kita tak belajar sensor jenis lain sangat. Kita belajar semua yang most of the sensor related dengan proses. Final control element pun dalam proses mostly valve sahaja. Ya. Kita tak belajar sangat tentang motor sebagai final control element ataupun pneumatic suspension sebagai final control element. Ya. Kita banyak fokus kepada proses. Ya. Okey, so itu adalah berkaitan dengan chapter 3. Ya. Habis chapter 3. Ya. So, sebelum kita masuk chapter 1 dan ambil gambar, kita take another 5 minute break boleh? Ya. So, sekarang 1.21. Boleh doktor. Kita break kejap dalam 1.25 kita sambung balik, tapi macam nak zuhur. Okey, tak apa, kita sambung balik 1.25. Ya. Okey, so kita break sekejap.
Okay, kita sambung balik. Alright. So, kita go through chapter 2. Ya. So, chapter 2 sebenarnya satu chapter yang sangat panjang. Ya. Daripada kita being introduced dengan what is proses karakteristik, maksudnya kita belajar macam mana kita nak kenal satu proses atau satu apa-apalah, macam suhu dalam bilik ke dan sebagainya, and then kita pilih parameter-parameter yang betul ya untuk kita masukkan dalam equation, dan kita boleh tulis equation untuk represent proses. Ya, kita belajar bermula dari situ. Ya. Kenapa penting? Ya, sebab once kamu dah dapat equation yang boleh menggambarkan proses, dalam equation tu dia akan ada parameter-parameter yang mengganggu atau boleh mengakibatkan perubahan kepada proses. Of course, ada parameter yang signifikan, ada parameter yang insignifikan. Ya. So biasanya parameter yang signifikan ni, ya, kita akan jadikan dia sebagai kita punya control punya sasaran kontrol kita. Ya. Contoh katalah aircon di dalam bilik, ya, untuk sejukkan suhu bilik, ya, kita gunakan aircon, ya, kita gunakan aircon sebagai parameter yang paling signifikan. Ya. At the same time, kita ada juga diganggu oleh parameter-parameter lain, ya, yang kita sebut sebagai loading. Dalam kita ni kita sebut sebagai loading. Ya. Contoh parameter lain, katalah suhu luar bangunan, ya, and then berapa ramai orang dekat dalam kelas, ya, lagi ramai lagi cepat dia panas, ya, and then orang buka tutup pintu, ya. So sekarang kamu boleh control aircon satu saja, tapi parameter atau loading effect tu banyak sangat yang mengganggu. Okay? Ketika kita belajar topik ni, kita belum lagi belajar tentang cascade ataupun feed forward control. Ya. Kita tak belajar lagi. So, saya tak bincang tentang perkara ni. Ya. Tapi sekarang, let's say, katalah kamu nak solvekan problem classroom panas. Kalau student ramai je, classroom panas. Aircon slow, aircon kita memang slow. Ya. So macam mana nak solve problem? Ya. Salah satu cara adalah dengan feed forward control. Kan? Ya. So dengan feed forward control, kamu letak satu sensor dekat pintu masuk. Ya. Setiap student masuk, controller dah tahu, okey, student dah bertambah ni. Ya. So walaupun error belum berlaku, temperature masih sejuk lagi, tapi sebab ada, katalah, jangan student lah, katalah, jangan seorang lah, katalah tiba-tiba masuk 10 student sekaligus. Ya. Temperature tengah cantik. Bila masuk 10 student, apa yang berlaku? Temperature pelan-pelan dia akan naik, makin panas, makin panas, makin panas. Ya. Bila temperature dah panas, barulah feedback controller dia nak, okey, dah panas, on balik aircon. Ya. Tapi error dah berlaku, ya. Berbanding kalau kamu letak sensor kat pintu masuk, kita panggil feed forward control technique. Ya. Student masuk, katalah pertambahan 10 orang. Ya. Belum berlaku error, aircon ni dia detect je dah masuk 10 orang, dia akan kuat sikit. Dia akan kuatkan sikit, dia akan lajukan sikit, walaupun feedback belum berlaku, tapi dia akan hantar signal untuk bagi sejuk lebih sikit. Ya, sekejap.
Sorry, ada gangguan. Okay, gangguan kecil. Okay. So, dengan kaedah tu, ya, kita dapat solve problem student masuk aircon panas, ya. Itu contoh untuk classroom, ya. Ketika kita belajar this topic dulu, kita belum come cross to advanced control, ya. Tapi sekarang bila kita review, saya boleh cerita and kamu pun boleh faham, ya. Hopefully lah, ya. Sebab kat sini saya pun tak nampak kamu, saya pun tak tahu kamu faham ke tak, ya. Okay, so kita daripada proses karakteristik kita dapat kenal pasti parameter-parameter yang boleh kita gunakan untuk jadikan feedback control dan jadikan feed forward control, ya. Selepas tu, lepas kita dah belajar tentang proses karakteristik, peringkat seterusnya kita belajar macam mana kita nak dapatkan model, ya. Ya. Ini kita study tentang basic model, ya. Dan last sekali yang ni penting, ya. Mana FOPDT tadi saya terlepas. Okey. Ini FOPDT tapi ini dalam time, ya. Ini dalam time. Mana? Okey. Dekat sini darab dengan eksponen negatif theta s, ya. Itu adalah transfer function yang kita belajar cara macam mana nak dapatkan step response. Cara dia ialah kita kena make sure proses kita tu dia steady state dulu. Okay, and then kamu masukkan input, respon tu berubah. Respon berubah, kena biarkan dia steady state dulu. Bila respon dia dah steady state, and then only kita boleh save data tu, kita boleh buat reaction curve macam dalam PBL kamu hari tu, ya, assessment 2, ya. And then daripada reaction curve tu, kamu boleh identify dia punya lag time, dia punya constant time, and also dia punya process gain, ya. Okey. Cuma saya perasan ada antara kamu bertukar-tukar, ya. Bertukar-tukar antara proses gain dengan controller gain, ya. Biarlah kita standardize dekat sini, ya. Kita standardize kat sini KP adalah proses gain, ya. KP adalah proses gain. Dari mana dapat proses gain? Satu je, dari reaction curve, ya. Proses gain kita dapat dari reaction curve. Lagi satu gain adalah KC, controller gain, ya. Controller gain tu yang lain-lain lah, daripada tuning dan sebagainya. Tapi KP kita dapat daripada proses, ya. Daripada proses. So take note waktu jawab, sebab waktu kamu submit hari tu pun saya tengok ada yang sebut juga KP tu sebagai controller gain, tapi it's okay lah, ya. Saya takut kamu je yang confused, ya. Kamu je confused. Saya okey, saya faham, ya. Kenapa jadi macam ni? Sebab nota ni pun dia bersumber daripada beberapa buku. Ada setengah buku pakai istilah masing-masing, ya. Tapi dalam kelas hari tu saya dah share kata kita nak stick to yang ni sajalah, ya. KP process gain, KC controller gain, ya. Alright. So once kamu dah tahu FOPDT, apa yang penting tentang FOPDT, ya? Penting sangat ke FOPDT, ya? Jawapannya penting, ya. Sebab dekat mana kita guna FOPDT? Kita guna waktu nak simulate controller,
Katakan kamu nak kira controller punya tuning pakai FOPDT. And then kamu nak simulate controller mana yang bagus menggunakan FOPDT. Ya. So kalau kamu buat accurately, FOPDT buat betul-betul, kamu akan dapat a good FOPDT. That good FOPDT will lead to a good tuning values. Ya. A good tuning values will lead to a better real-time implementation. Itu kita tak buat. Ya. Kalau kamu dah buat tuning dalam software, dah dapat value-value yang bagus, kamu implement pada hardware, ya, dengan tuning yang betul, modeling yang betul, kamu akan terus letak dekat hardware, terus respon dia jadi cantik. Tak payah adjust dah. Ya. Itu kalau buat modeling FOPDT bagus. Ya. Tengok, good modeling leads toward better tuning and simulation. Better tuning and simulation will lead to a better real-time implementation. So buat cincai-cincai modeling, semua kacau. Ya? So nampak dia punya flow dia. Sebab tu bahagian pertama dalam chapter 2 kita belajar modeling. Ya? Banyak ni macam-macam jenis model kita belajar. So saya simpulkan dekat situ lah. Ya. Kamu buat betul-betul modeling, and then kamu akan dapat good tuning values, good simulation, ya. And then dalam control simulation nanti kamu akan dapat a good result, and good result tu boleh terus apply dekat hardware. So dalam modeling kita ada macam-macam lah, kita dah go through. Antara yang penting dan kita banyak praktis dalam kita punya subjek adalah fitting first order mode FOPDT. Ya. This one without error, without delay. Ya. Yang ni ada delay. Ya. So dekat sini yang kita belajar, yang kita praktis. Ya. So saya untuk FOPDT dan juga PID, ya. Untuk modeling saya stop dekat sini. Ya. Empirical model ni, okay, macam mana nak dapatkan model daripada real data. Ya. Macam mana nak dapatkan model dari real data. So dalam exercise baru-baru ni saya bagi dekat kamu real data. Ya. Saya bagi kamu real data dan kamu lukis diagram, kamu lukis dia punya reaction curve and so on. Ya. Tapi untuk dapatkan data tu macam mana? Ada tak step dia kat sini? Okay lah, tak apalah saya cerita. Mula-mula sebelum you start masuk step input, ya, kat bawah ni step input, boleh nampak ke? Sebab saya pun nampak button-button ada selindung. Tu saya buat macam ni lah. Okay. Sebelum kita masukkan step input, kamu kena make sure reading kamu yang slope ni dia flat dulu, flat. Dah lama flat, dah steady, baru kamu masuk step input. Ya. Masuk step input, biar dia lama. Apa yang berlaku bila kamu masuk step input? Respon mula berubah. Respon berubah, dia akan sampai satu masa dia akan steady state. Okay. So maksudnya waktu you nak masukkan input, kena make sure dia steady dulu. Ya. Once you dah masuk step input, you dapat respon macam ni, you ambil data saja. Ya. Once you dapat data, exactly sama macam
assignment 2 kamu. Ya. Okay, so habis chapter 2 Chapter 2 lebih kepada modeling lah. Ya, lebih kepada modeling. And then chapter 2 bahagian control. Kamu ada ke tidur lah tu? Ada doktor. Ingat dah tidur lah. Okay. Alright. So, okay. Untuk control, ya. Kalau tengok, saya zoomkan sikit. Untuk control ni sebenarnya kita bergantung kepada proses apa yang kita nak kita nak pakai controller jenis apa. Ya. So dalam subjek ni kita belajar beberapa jenis control. Ya. Beberapa jenis control. On off ni saya kurang tanya lah kan. Saya kurang tanya. On off saya kurang tanya semester ni. Ya. Semester sebelum ni saya ada tanya. On off control dia ada yang jenis hysteresis. Ya. Hysteresis ni nak make sure supaya valve kita tak adalah on off, buka tutup. Belum sempat buka habis dah tutup. Belum sempat tutup habis dah buka. Tak rosak ke valve kita? Dia boleh rosak. Ya. So bila kita buat hysteresis, dia buka, dia sempatlah stop, dia sempatlah rehat, and then dia tutup balik. So dia lifespan dia lebih panjang. Ya. Okay. Tapi kita belajar a better control yang kita panggil proportional. Ya. Kita guna proportional control. Proportional control paling simple sebab dia hanya darab dengan error. Ya. Dia hanya darab dengan error. Kalau besar error tu, besarlah proportional. Ya. Okay. Of course ada proportional band. Ya. Proportional band setengah controller, waktu kita tuning kita kena convert daripada KC, kita kena convert kepada PB. Setengah controller kena buat macam tu. Ya. Tapi waktu kamu buat pakai Xcos punya simulation tak payah pun, kamu terus pakai KC. Ya. Okay, and then proportional band ni macam gain, antara gain yang tinggi dengan gain yang rendah. Ya. Yang mana lebih agresif. Ya. Lepas tu kita tahu dia ada saturation. Ya. Kalau lebih limit saturation tu, whatever signal dia akan saturate. Ya. Dia akan saturate. Ini okay. Right, ini semua proportional. Okay, and then kita belajar integral. Mana integral? Integral. Ini apa? Offset, okay. Susah sangat. Okay, lepas proportional, lepas kita introduce proportional, kita introduce integral. Ya. And then kita introduce PI. Ya. So ini yang saya kata ni, ini kalau masuk step, kalau PI jadi macam mana? Ya. PI jadi macam mana? Kalau ada error, contoh saya besarkan. Kalau kita tengok sini, saya buat pointer. Tengok ni error dia. Error, sorry. Boleh padam tak? Eraser. Pointer pen. Kalau tengok error naik sini. Proportional pun naik. PI pun naik. Okay. Bila error straight macam ni, proportional pun straight. Tapi
integral dia tak straight macam ni, dia makin meningkat, ya. So kamu mesti kena boleh lukis lah, kamu mesti boleh lukis PI, P, ya. So this is the basic understanding terhadap PID lah, ya. So tak semestinya kamu dapat FOPDT terus buat tuning, that's all. Tak. Sebenarnya ada satu lagi step yang kita tak belajar. Kenapa kita tak belajar? Sebab kita tak hands on, ya. During eksperimen, kadang-kadang student waktu buat modeling dia tak dapat accurate. So waktu dia implement dekat real time, waktu dia implement, dia tak dapat cantik macam dalam simulation. Simulation cantik, tapi bila implement real time tak cantik, ya. So apa yang dia kena buat waktu tu, dia panggil fine tuning, ya. Dia kena tune halus, ya, fine tuning. Fine tuning tu dia kena buat apa? Dia kena adjust 3 benda, P, I, D. Dia kena adjust sama ada tambah sikit ataupun kurang sikit. Nak adjust yang mana? Nak adjust tiga-tiga secara rawak ke? Based on understanding behavior ni, based on understanding PID punya behavior ni, dia boleh adjust sikit-sikit. Dia tahu nak adjust apa, ya. Dia tahu, okey, ni respon terkejut cepat sangat ni, kan? Controller ni terkejut cepat sangat ni, okey, kurangkan derivative function. Dia tahu, okey, dia tahu. So itu antara keperluan kenapa kita kena tahu benda ni, ya. Kalau kamu tak buat fine tuning, memang tak perlu tahu pun yang control action ni. Tengok result semua cantik-cantik, betul kan? Kamu buat simulation, result semua cantik. So kenapa nak belajar benda ni? Sebab real time implementation kadang-kadang memerlukan fine adjustment, ya. Waktu fine adjustment tu memerlukan your understanding terhadap setiap satu peranan P, I dan D. Adjust. Nak adjust yang mana? Kalau nak adjust tiga-tiga boleh juga. Nak main cuba-cuba kan? Boleh juga. Memang ada orang buat. Tapi waste of time lah. Ya, it's a waste of time. Ya. Okay. So itu adalah PID respon, ya. Dekat bawah ni kita belajar derivative. Nampak ni derivative signal. Error, ada error je dia naik, ya. Sebab tu dia punya problem kita panggil derivative kick, ya, tendangan derivative, ya. Ada error dia akan bagi satu satu signal, ya, bergantung kepada slope. Lagi tinggi slope, lagi tinggi, ya. Okey. So kita belajar semua ciri-ciri tu dan last kali kita belajar composite, ya. Kita belajar composite dan kita akhiri dengan tuning lah. Cuma satu benda tak belajar kot. Nota saya panjang lagi. Okay. Cuma kita tak belajar dengan secara official nak bezakan controller mana bagus, controller mana tak bagus. Yang tu kita tak belajarlah secara official. Apa yang saya suruh kamu buat, saya suruh kamu plot error saja, ya. Saya suruh kamu plot error, itu pun plot error antara simulation dengan real data waktu modeling stage. Tapi ketika error perbandingan antara controller, saya hanya suruh kamu evaluate controller mana bagus ikut apa? Overshoot, rise time, circling time. Itu saja, ya. Tapi sebenarnya kalau kamu nak buat detail, ada kerja dia lagi.
untuk calculate error tu kena error controller mana yang kurang, controller mana yang kurang buat silap dan sebagainya. Tapi yang tu kita tak cover lah. So alhamdulillah itu part kita punya controller. Okay, so habis controller, saya stop sharing controller, and last kali chapter 1. So chapter 1 pendek saja. Ada 2 bahagian. Bahagian yang pertama kita introduce lah tentang proses control, tentang apa prinsipal proses control dan control objektif. So last kali bila kamu dah pandai tuning, pandai buat segala-galanya, kenapa bila ada student kata controller dia yang bagus Amigo, ada student kata yang bagus Ziegler-Nicker. Okay, sebab setiap orang dia bila dia dapat result dia dapat result yang pelbagai. Kenapa berlaku pelbagai? Sebab waktu modeling kamu mungkin ketika cari reaction curve tu calculation dia lain sikit. Sebab reaction curve tu kamu estimate, kamu estimate. So menyebabkan kamu punya tuning value semua berubah-ubah. Tapi bila kamu nak tentukan controller mana yang bagus, kita kena ada control objektif. Barulah kita faham kenapa chapter 1 kita ada control objektif. Ada orang control objektif dia tak nak overshoot. Ada orang control objektif dia nak settling time paling cepat. So berbeza control objektif membuatkan tuning effort kamu nanti berbeza-beza. Katalah kamu dapat result yang sama, kamu dan grup satu lagi. Tapi kalau grup kamu tak boleh terima persen overshoot langsung, mesti kena kosong. Kamu akan tune macam mana sekalipun to make sure tak ada overshoot. Berbanding kawan kamu, kawan kamu tak kisah, dia kata yang penting dia nak cepat. Dia nak rise time tu cepat, respon mesti cepat. Then dia akan tune supaya rise time cepat. Jadi control objektif ni membezakan kerja-kerja yang kamu nak buat nanti. Membezakan persepsi kamu terhadap graf ni. Ada setengah orang tengok, graf ni okey, cantik dah. Tapi ada overshoot. So bergantung. Okay, and then kita dah go through on type of lesser processes. Ada 4 jenis. Ingat, ini yang saya minta kamu go through, kamu study. Kalau tak faham sila bincang dengan kawan. Tak faham juga boleh tanya saya, tak ada masalah. Okay, so kita dah go through setiap proses yang nampak quite complicated. Distillation, sebab dia ada macam-macam loop dalam satu distillation. Okay, so kita cover beberapa proses dalam chapter 1. Dan last kali, chapter 1 bahagian yang berikutnya yang ada PNI diagram. Sekejap, saya buka sekejap. Last slide. 1. Okay. Alright, so ini adalah block diagram, standard block diagram. Kalau diminta lukis block diagram, inilah template dia. Lukis block diagram template dulu, and then baru isi tempat kosong. Alright, lepas tu kita belajar tentang open loop and closed loop. Review saja. Contoh physical diagram.
And then once kamu dah tahu physical diagram, kamu faham macam mana function, kita boleh tukar ke bentuk block diagram dan juga PNI diagram, ya. So PNI diagram, okay, boleh tengok contoh sini, ya. Kita dah discuss in detail, ya. Line pun kalau kita pakai 4 line yang kuning ni saja, yang lain-lain tu kita tak pakai. Lepas tu kat belakang ni ada beberapa proses yang bagus untuk kamu praktis, ya. Ini flow, ya. Flow punya loop sebabkan dia ada fluid pump, ya. Saya rasa mungkin student ada yang nak tanya tapi saya tak terima apa-apa pertanyaan, ya. Sebab kalau level quite straightforward, kalau temperature quite straightforward, tapi kalau melibatkan flow dan juga pressure mana? Flow dan pressure, dia kita nampak dia macam special sikit dia punya diagram dia, ya. Tapi kalau kamu faham macam mana dia function, then okey lah, ya. No problem, ya. Cuma kalau ada soalan sila tanya, ya. Boleh tanya lebih awal. Okay, so that's all, ya. That's all untuk kita punya syllabus. Saya stop sharing, ya. Okey, jam pun dah tunjuk 1.58, ya. Okey, alhamdulillah saya dah habis sharing. Okey. So sebelum ramai yang nak break untuk lunch dan sebagainya, kita tangkap gambar dulu. Siapa boleh tolong saya snap gambar? Sebab sebab saya buka tengok banyak ikon. Okey, semua boleh buka lah kot skrin. Buka skrin, nak tangkap gambar. Pun nampak ni. Okey. Alright. Siapa yang boleh tolong? Muhaimin boleh tolong ke? Atau Asnawi? Awi. Awi? Okey. Awi? Boleh, sir. Boleh. Okey. Alright. Just screen. Saya pun nampak. Sekejap. Macam mana nak bagi nampak ramai. Kamu boleh nampak semua orang? Boleh, sir. Abi, boleh? Boleh. Alright. Okay. Okay. So kamu take charge untuk tangkap gambar. Dah ready ke semua? Semua dah ada Dah. kot? Dah, Okay. Alright. Hakim. Ada yang tak buka cam rasa? Tak apalah. Nak tunggu dia Tak buka apalah, mungkin. Okay, ready? 1, 2, 3. Alright. Oh, nak angkat thumbs up ke? Nak angkat thumbs. Okay.